Okay. Game ni dia perlu ketuk kepala je. Okay. Oh, aku kena ni. Okay, kita lawan lagi. Kita perlu mencari mangsa. Lagi. Okay. Kita perlu ambil ni balik. Okay. Ha, mana? Ha? Okay, nampaknya kita di tempat ketujuh. Nampak macam kalah je. Okay, tak apa. kalah. Okay, kita teruskan lagi. Tak kena. Tapi dia pakai pisau. My season ni rasa nak marah pun ada ni. Be careful, enemy Molotov. Orang lain dah 18 mata. Okay. Okay, nampak gayanya nombor 2 lah. Okay, nombor 2. Boleh lah. Oh, Kampanda, okay. Okay, tu je lah. Kalau korang rasa video ni
menggembirakan anda, boleh subscribe, like dan share. Tekan loceng di bawah tu ya. Okey, apalah. Jumpa di video kedatangan.